أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini dipertemukan lagi dalam sesi kuliah maghrib kita yang disiarkan secara langsung melalui FB Live Masjid CFS UIAM Gambang. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan menyambung lagi perbincangan kita, bicara kita menerusi hadis Jibril, ya, di mana alhamdulillah pada pertemuan yang lalu, ya, kita telah melihat sama-sama membaca dan juga melihat kandungan, ya, hadis Jibril ataupun hadis Islam, Iman dan Ihsan ini, dan kita telah pun sama-sama melihat, ya, apakah yang dimaksudkan dengan Islam, ya, maksud iman, maksud ihsan, ya. Dan juga kita telah melihat, ya, perbezaan ataupun perbandingan di antara ketiga-tiganya. Jadi insya-Allah pada malam ni kita akan lanjutkan lagi, di mana sebelum ini kita telah juga membicarakan, ya, tentang perkara pertama, perkara asas pertama yang disebutkan oleh Nabi SAW, iaitu tentang Islam, ya, dan telah pun kita lihat, ya, rukun-rukun, ya, Islam yang 5, ya, sedikit, ya, tentang penjelasan, ya, setiap daripada rukun-rukun itu. Dan pada malam ini kita akan lanjutkan lagi dengan perkara yang kedua, iaitulah tentang iman, ya. Jadi apa yang telah kita sebutkan pada pertemuan yang lalu, ya, iman bermaksud membenarkan, ya. Iman ni maknanya membenarkan, at-tasdiq, ya. Dan para ulama telah menjelaskan makna iman ini, iaitulah keyakinan ataupun membenarkan dengan hati kita, ya, keyakinan di dalam hati kita, kemudiannya pengakuan, ya, dengan hati kita, dan seterusnya iman ialah iqrar, ya, dengan lisan kita, dan iman ialah beramal dengan anggota badan kita, ya. Dan iman ini, ya, dia akan bertambah apabila kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan iman ini akan berkurangan, ya, apabila seseorang itu melakukan maksiat, ya. Dan seperti mana yang telah disebutkan oleh Nabi SAW, ya, bahawa iman itu ialah, ya, kita yakin dan percaya dalam hati kita, kemudian diikuti dengan pengakuan kita melalui lisan kita, dan kita beramal dengan anggota kita berdasarkan kepada 6 perkara yang telah pun disebutkan oleh Nabi SAW, yang menjadi teras ataupun yang menjadi asas, ataupun kita sebut sebagai rukun iman, iaitulah pertamanya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang keduanya beriman kepada para malaikat Allah, kemudian yang ketiganya kita beriman kepada kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala,
Yang keempatnya, kita beriman kepada para rasul yang dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kelimanya, kita beriman kepada hari akhirat. Dan yang keenamnya, kita beriman kepada takdir, sama ada yang baik ataupun yang buruk, iaitu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan lihat 3 daripada 6 rukun iman ini dalam masa yang kita ada pada malam ini, insya-Allah, untuk sama-sama kita fahami dan ingatkan kembali tentang perkara yang sangat-sangat penting ini, perkara yang sangat-sangat penting ini, iaitu kita nak mengingat dan juga memahami balik rukun-rukun iman yang merupakan permasalahan yang sangat penting untuk kita ketahui, kerana selain daripada rukun Islam, iman juga merupakan perkara penting yang menjadi tiang kepada agama ini, yang menjadi kunci kepada kebahagiaan kita, kejayaan kita di dunia ini dan juga di akhirat. Baik, kita nak pergi kepada rukun yang pertama daripada 6 rukun iman ini. Rukun yang pertama iaitulah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, beriman kepada Allah ni, bagaimana kita beriman kepada Allah Azza wa Jalla? Bagaimana kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ini adalah asas di antara 6 rukun iman. Yang asasnya daripada 6 ini ialah beriman kepada Allah. Beriman kepada Allah. Jadi beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini bagaimana? Jadi kita nak kena faham di sini, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertamanya, kita kena beriman bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud. Allah itu ada, dan dialah Tuhan yang menciptakan alam ini. Dialah yang layak disembah. Dialah yang memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang maha indah, maha cantik, maha tinggi. Jadi itu kita kata antara asas keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena beriman akan Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud. Jadi akal yang sihat, orang yang menggunakan pemikirannya, maka ini sebenarnya adalah perkara yang fitrah ke atas seseorang. Kalau kita pun kita tanya bila macam mana kita dilahirkan, sudah tentu kita kata kita mempunyai ibu dan ayah. Jadi akal yang sihat akan kata kita ni ada di dunia ini sebab kita ada ayah dan juga ibu kita. Jadi itu merupakan perkara yang fitrah. Beriman bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang menciptakan alam ini, itu adalah perkara yang fitrah. Apa yang penting ialah memperakui akan kewujudan dan juga keberadaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu satu. Kemudian yang keduanya, kita beriman bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, dialah Rabb. Bila sebut Rabb, maknanya dia merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai pencipta. Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang mengaturkan perjalanan alam ini. Tuhan yang memberikan rezeki. Tuhan yang menghidupkan dan mematikan makhluk. Dan Tuhan juga yang kita kata menjadikan kita sakit dan juga menyembuhkan kita. Itu kita beriman bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ini sebagai pencipta, pengatur kepada alam ini, kemudian dialah pemberi rezeki, menghidupkan, mematikan, tidak memudaratkan melainkan dengan izinnya. Itu semua adalah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Rabb.
ya. Dan ini Allah Subhanahu Wa Taala telah jelaskan kepada kita. Contohnya kita boleh rujuk dalam surah Al-A'raf, ayat yang ke-54, ya. Ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy yughshil laila wan nahara yatlubuhu hasithan wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrih ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ya, apa maksudnya? Sesungguhnya Tuhan kamu adalah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dalam 6 hari, dalam masa 6 hari. Lalu dia tinggi di arasy-Nya, ya, dia menutupkan malam kepada siang dan mengikutinya dengan cepat, dan diciptakannya pula matahari, ya, bulan dan bintang-bintang, ya, yang mana masing-masing tunduk kepada perintahnya, ya. Ingatlah, menciptakan dan memerintah hanyalah hak Allah Azza wa Jalla, ya, Maha Suci Allah, Tuhan semesta alam, ya. Itu kita kata bagaimana kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai Rabb, ya. Yang kedua. Yang ketiga, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini, ya, menuntun kita untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Menuntun kita untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Maknanya kita kena beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni dari sudut uluhiyahnya. Dari sudut uluhiyahnya. Tadi kita beriman kepada Allah dari sudut rububiyah, ya. Allah sebagai Rabb, ini Allah sebagai ilah, ya. Apa makna ilah? Ilah ni dalam bahasa Arab, maksudnya yang disembah, yang ditaati, yang diibadahi, ya. Pluralnya apa? Pluralnya alihah, pluralnya alihah, ya. Jadi kalimah ilah ni, yang bermaksud kita kata yang disembah tadi, ataupun yang ditaati tadi, ataupun dalam bahasa Arabnya disebut sebagai ma'luh, ya. Ma'luh apa makna? Ma'luh maknanya ma'bud, yang disembah, ya. Dan setiap yang disembah itu dikatakan sebagai ilah pada orang yang menyembahnya, ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ni, ya, dia sebagai ilah. Kita beriman kepada Allah, yang mana Allah ni ialah ilah, yang perlu kita sembah, di mana ibadah kita semuanya kita kena buat kerana dia, kepada dia, ya. Maka bila sebut kata beriman kepada Allah, dari sudut ini kita meyakini bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala satu-satunya, ya, Tuhan yang berhak untuk disembah, ya, Tuhan yang berhak untuk kita halalkan segala ibadah kepadanya, ya. Dan yang paling penting sekali, ya, kita tidak mengadakan sekutu baginya dalam ibadah ataupun dalam sembahan kita, ya. Maknanya Allah ni satu-satunya yang kita sembah, tak boleh sama sekali kita mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam surah Al-Baqarah, kita boleh rujuk ayat 163, firman Allah ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim, ya. Dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa, ya. Ilahun wahid, ya. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, ya. Dan Dialah Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, ya. Baik. Itu kita beriman kepada Allah, ya, dari sudut Allah sebagai yang berhak disembah, ataupun kita kata dari sudut uluhiyahnya. Baik. Kemudian yang keempat, ya, iaitu bila mana kita sebut ataupun kita kata beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, kita beriman bahawasanya Allah Azza wa Jalla memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang maha indah, yang maha tinggi, yang sesuai dengannya. Jadi keyakinan kita bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala ni memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang mulia,
yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan bagi dirinya sendiri. Bukan kita yang bagi nama, ya. Dalam kita beriman kepada Allah, ya, kepada nama-nama dan sifat-sifat Allah ini, ya, antaranya ialah kita kena yakin, kena percaya, beriman bahawasanya nama-nama Allah dan sifat-sifatnya ini ditetapkan oleh Allah sendiri, ya. Jadinya kita tak boleh memberikan sebarang nama dan sifat yang tidak disebut ataupun dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sama juga kita tak boleh nak mengguna pakai, ya, nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala ni, ya, kita kena faham, ya, seperti mana yang telah dijelaskan dan juga diberitahu oleh Allah dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh nak pandai-pandai memahami nama-nama dan sifat-sifat Allah ni di luar daripada apa yang telah dimaksudkan dan juga dijelaskan oleh Allah dan juga Rasulnya, ya. Ini kita kata sangat penting dalam kita beriman dengan nama-nama dan juga sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi memahami nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala ni, ya, kita tidak boleh menyimpang jauh daripada maknanya, ya. Kita tidak boleh bertanyakan, ya, bagaimana, ya, tak boleh kita menyerupakan Allah Subhanahu wa taala, ya, tak boleh kita menafikan nama-nama dan sifat-sifatnya, ya. Tak boleh kita menyamakan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ni serupa dengan makhluk, ya. Dan ini Allah Subhanahu wa taala pun telah jelaskan, kalau kita rujuk dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-180, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun, ya. Maksudnya hanya milik Allah Asmaul Husna. Maknanya nama-nama yang maha indah, itu milik Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah kata apa? Fad'uuhu biha, ya, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebutkan Al-Asmaul Husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang daripada kebenaran dalam yakni menyebutkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala, ya. Ini Allah kata di sini, ya, ada orang yang menyimpang, ada orang yang muharrif, dia menyimpang daripada memahami nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dengan maksud yang tidak dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri. Kemudian Allah kata apa? Kelak mereka akan mendapat balasan, ya, terhadap apa yang telah mereka lakukan ataupun yang telah mereka kerjakan, ya. Jadi itu 4 asas dalam kita memahami ataupun mengetahui bagaimana kita seharusnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Baik. Kemudian, ya, kenapa kita kena beriman kepada Allah? Ya, apa faedah kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Ya, jadi di sinilah terletaknya hikmah di mana kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tadi dengan memperakui kewujudan dan keberadaan Allah, ya, beriman kepada rububiyahnya, uluhiyahnya, nama-nama dan sifat-sifatnya, ya. Ini merupakan satu bentuk tauhid, ya. Di sini letaknya kita kata tauhid, kita merealisasikan tauhid yang sebenarnya, bukan seperti mana orang yang kafir, ya. Orang kafir ini dia percaya juga pada Tuhan ni, ya. Baik itu Allah sebut dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa la in sa'alatahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulanna Allah, ya. Muhammad, kalau kamu tanya kepada mereka ni siapa yang menjadikan langit dan bumi dan sebagainya, ya, orang musyrik kafir Mekah ketika itu mereka pun menjawab, ya, Allah, ya. Tetapi mereka tidak mentauhidkan Allah dengan benar, ya. Allah yang mereka kata sebagai pencipta dan sebagainya itu tidak
sembah. Ibadah mereka bukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baik. Kemudian, ya, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan bahawa kita ni sebagai hamba. Ya, taraf kita adalah hamba. Ya, bukannya tinggi kedudukannya seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tapi kita adalah hamba. Ya, jadi merasakan bahawasanya diri kita ni sebagai hamba-Nya. Ya, dan juga ya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini ya merupakan kita kata satu bentuk kecintaan yang hakiki ya kepada pencipta kita, pada Tuhan yang kita sembah, ya, dan menafikan segala bentuk kasih sayang dan kecintaan kita yang bersifat tabi'i kepada makhluk-makhluk dan sebagainya. Ya, jadi ini antara perkara yang kita akan dapat ya apabila kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian yang keduanya, ya. Yang keduanya, rukun yang keduanya iaitulah kita beriman kepada malaikat, ya. Kita beriman kepada malaikat. Apa makna malaikat ni? Ya, kita selalu sebut, ya. Jarang-jarang kita melihat makna malaikat ini. Malaikat ini asal dalam kataan bahasa Arabnya dia merujuk kepada kalimah malak, min lam kaf. Ya, sebahagian ahli bahasa menyebut bahawasanya min lam alif kaf, ya, tapi dihazafkan alif tu, dibuang, ya, tinggal min lam kaf, malak. Okay. Malak ni apa makna dia? Malak makna risalah, ya. Malak makna utusan, ya. Itu dari sudut bahasanya, dan dari segi istilahnya, ya, sebahagian daripada ahli ilmu istilahkan bahawa malaikat ni merupakan makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada cahaya, ya, khusus untuk mereka ini taat beribadah kepada Allah dan juga menjalankan tugas-tugas yang telah diperintahkan oleh Allah kepada mereka. Ini kita kata malaikat, ya. Dan malaikat ni kita kena faham mereka bukan lelaki ataupun perempuan, ya. Mereka tidak makan dan tidak minum, ya. Mereka tidak berkahwin dan beranak pinak, ya. Dan juga malaikat ni tidak diketahui bilangan mereka yang sebenar, ya. Ini sikitlah tentang malaikat, ya. Jadi kita kena beriman bahawasanya, ya, pertama bahawasanya malaikat ini adalah makhluk Allah, ya. Mereka ini wujud, ya, ada, ya. Sebab ada juga dalam pemikiran-pemikiran yang tak betul, yang sesat, yang dia kata malaikat ni hanya sebenarnya satu maksud yang menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, mewujudkan kebaikan. Maknanya dia ubah kefahaman makna beriman kepada malaikat itu. Dia kata malaikat ni kebaikan, dia kata, ya. Ada yang kita kata berpahaman sedemikian, ya. Tetapi kepercayaan kita, keimanan kita kepada malaikat adalah secara pasti bahawa mereka ini wujud, ada, dan mereka adalah makhluk Allah, ya, seperti mana yang kita sebutkan tadi. Bukan seperti mana yang difahami oleh setengah-setengah mereka yang tersasar dalam memberi makna kepada makna malaikat ini, ya. Baik. Itu satu. Yang kedua, ya, beriman kepada malaikat ini, ya, termasuk juga kita beriman, ya, kepada nama-nama malaikat, seperti mana yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Kita beriman dengan nama-nama malaikat, ya, yang dinyatakan oleh Allah di dalam Al-Quran dan apa yang telah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, beriman dengan nama-nama malaikat ini, ya, itu adalah secara khusus, ya. Tapi kita dah sebutkan tadi bahawasanya malaikat ni tidak diketahui bilangan mereka, berapa banyak mereka ni, ya. Yang kita tahu 10 nama malaikat, ya. Kita tahu adanya malaikat Jibril, ada malaikat Mikail, ada malaikat Israfil,
Ya, ada malaikat Israel, ada malaikat Ridwan, ada malaikat Malik, ada malaikat Raqib, ada malaikat Atid, ada malaikat Munkar, ya, ada malaikat Nakir, ya. Baik. Jadi mereka ni kita beriman secara khusus. Kita yakin dan percaya secara khusus. Okay. Jadi malaikat-malaikat lain yang tidak kita ketahui, ya, nama-nama mereka dan sebagainya, maka kita kena beriman secara umum, ya, bahawa mereka juga wujud. Mereka juga adalah makhluk Allah, yang diciptakan oleh Allah daripada cahaya untuk khusus beribadah kepadanya dan juga melaksanakan segala tugas-tugas yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi apa namanya, di sini kita dapati, ya, beriman kepada nama-nama malaikat yang disebutkan oleh Allah dan Rasulnya ini, termasuk sebahagian daripada perkara yang wajib kita percaya. Ya, termasuk juga kita percaya secara umum bahawasanya di sana ada lagi malaikat-malaikat yang lain, yang mungkin tidak disebutkan namanya. Ya, mana kita tahu bahawasanya malaikat ni ramai ni, banyak ni, tidak diketahui bilangan yang sebenar ini. Ya, di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, ya, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya, ya, Baitul Ma'mur, yang berada di langit yang ketujuh, ya, yang bertentang dengan Kaabah di bumi ini, ya, Nabi kata setiap hari ada 70,000 malaikat, ya. Nabi sebut 70,000 malaikat, okay, yang solat di dalamnya. Kemudian apabila mereka telah keluar, maka mereka tidak akan kembali lagi, ya. Ini dalam hadis muttafaqun alaih, ya. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga, ya, kita beriman, ya, dengan sifat-sifat yang ada pada malaikat. Jadi macam mana kita tahu sifat-sifat malaikat ni? Sudah tentu sifat-sifat malaikat ini, ya, telah pun dinyatakan oleh apa namanya nas-nas, dalil-dalil, ya. Misalnya sifat malaikat Jibril, ya, di mana Nabi SAW beritahu bahawasanya baginda pernah melihat malaikat Jibril ni dalam rupa bentuknya yang asal, ya, ada dalam beberapa kali, ya, 3 atau 4 kali macam tu, ya, yang mana Nabi kata dia mempunyai 600 sayap yang dapat menutup apa namanya cakrawala ini. Ini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, ya. Hadis yang lain Nabi SAW kata dia pernah melihat malaikat Jibril dalam bentuknya yang asal, ya, yang mana malaikat Jibril ni dia mempunyai 600 sayap, ya, dan setiap sayap itu menutup apa namanya ufuk, ya, dan sayapnya itu, ya, apa namanya ada pelbagai warna, ya. Ada yang mutiara, ada yang permata, yang mana keindahan, kecantikan sayap Jibril ni saja hanya Allah yang maha mengetahui keindahannya, ya. Jadi apabila disebutkan oleh Nabi SAW, ya, akan sifat-sifat malaikat yang sebegini rupa, maka termasuk dalam keimanan kita kepada malaikat, kita kena percaya, ya, akan sifat-sifat malaikat ini, ya. Termasuklah kita kata malaikat ini dia boleh transform, ya, bentuknya yang asal kepada bentuk yang lain, ya, dengan izin dan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, ya, maka dia juga boleh bertukar daripada bentuk asalnya kepada bentuk makhluk yang lain, ya, seperti mana yang kita tengok dalam hadis Jibril ni sendiri. Dia datang dalam kita kata rupa seorang yang apa nama kita kata rupa yang lelaki, ya, bajunya sangat putih, rambutnya hitam berkilat dan sebagainya, ya. Jadi last sekali, ya, bila apa namanya Nabi tanya kepada Jibril, tahukah kamu siapa yang datang tadi itu, ya, afwan, bila Nabi tanya kepada apa namanya Sayyidina Umar, ya, tahukah kamu siapa yang datang tadi itu, ya, Sayyidina Umar jawab, dia kata dia tak tahu, ya. Nabi jawab itulah Jibril, ya. Jadi menunjukkan Jibril datang dalam apa namanya bentuk ataupun rupa yang lain, bukan daripada bentuk asalnya. Okey. Jadi itu termasuk dalam perkara-perkara yang kita beriman dengannya, ya.
Baik. Kemudian yang keempat, ya, beriman kepada malaikat, menuntut kita untuk beriman kepada tugas-tugas, dan juga kerja-kerja yang dilakukan oleh para malaikat, ya. Jadi para malaikat ini kita tahu Allah cipta mereka untuk beribadah kepadanya, seperti bertasbih, ya, mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka tidak pernah ingkar akan arahan Allah Azza wa Jalla. Dan malaikat-malaikat ni mempunyai tugas-tugasnya, yang telah diperintahkan oleh Allah, ya, seperti mana yang telah kita sedia maklum, ya. Antaranya malaikat Jibril, yang kita kata bertugas untuk menyampaikan wahyu Allah kepada Nabi dan juga kepada Rasul, ya. Malaikat Mikail, menurunkan hujan, ya. Kemudian apa lagi? Malaikat Israfil, ya, meniup sangkakala, ketika datangnya hari kiamat, dan ketika kebangkitan manusia. Kemudian malaikat apa lagi? Malaikat Israel, yang bertugas untuk mencabut nyawa seseorang ketika ajalnya dah sampai, ya. Kemudian malaikat ada yang menjaga syurga, ya, malaikat Ridwan. Kemudian dia malaikat yang menjaga neraka, malaikat Malik, ya. Kemudian malaikat apa lagi? Malaikat yang berada di sisi kanan kita, malaikat Raqib, ya, yang mencatat amal kebaikan kita. Kemudian di kiri kita, ya, ada malaikat Atid, yang mencatat amalan-amalan keburukan, maksiat, dosa yang dilakukan oleh seseorang, ya. Kemudian apa lagi? Malaikat Munkar dan Nakir, ya, yang akan datang kepada orang yang berada di dalam kubur, ya. Mereka akan bertanya, ma rabbuka, man nabiyuka, ya, ma dinuka, dan apa namanya, segala hal urusan yang apa namanya ditugaskan oleh Munkar dan Nakir, ya, untuk menyoal orang yang telah dikebumikan di dalam kubur, ya. Jadi ini di antara perkara-perkara asas dalam kita beriman kepada para malaikat, ya, berdasarkan kepada nas-nas dalil-dalil yang telah pun dinyatakan oleh Allah Azza wa Jalla di dalam Al-Quran, dan juga apa yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi beriman kepada malaikat ini sudah tentu kita kata memberikan kepada kita suatu kefahaman, ya, dan juga menjadikan kita orang yang senantiasa barangkali untuk mengawasi tingkah laku dan gerak-geri kita, kerana kita tahu ada malaikat yang mencatat amalan kita dan sebagainya, ya. Dan pada masa yang sama juga kita bersabar dalam kita melaksanakan ibadah kita kepada Allah, kerana kita tahu ada malaikat yang mencatat, ya. Dan juga kita sentiasa berwaspada dengan dunia ini, ya, yang mana dunia ni kita tahu tak kekal, dan kita pun tak akan hidup selama-lamanya atas dunia ni, kerana ada malaikat nanti yang akan datang untuk menjemput kita, quote and quote, ataupun mencabut nyawa kita, ya. Maka sebenarnya, ya, keberadaan para malaikat ni dia sebenarnya menjadikan kita orang yang berhati-hati, ya, sentiasa berwaspada dengan kehidupan ini, dengan dunia ini, ya, sentiasa untuk nak memperbaiki amal kebaikan kita, kerana kita tahu setiap tindak tanduk kita tu akan diperhatikan. Walaupun kita tahu Allah memperhatikan, tapi pada masa sama dikuatkan lagi dengan apa namanya, ada malaikat-malaikat ni yang kita dah tahu tugas-tugas mereka, ya. Maka dengan demikian kita dapat apa namanya memperelokkan lagi, memperbaiki diri kita, ya. Baik, itu ringkasnya. Dan yang ketiga, ya, beriman kepada kitab-kitab, ya. Kitab-kitab maknanya bukan satu kitab, tapi kitab-kitab, ya, ataupun dalam bahasa Arab disebut dalam bentuk jamaknya kutub, ya. Mufrad dia kitab, ya. Singularnya kitab, pluralnya kutub, ya. Jadi bermakna beriman kepada kitab-kitab ni bukan kitab, satu kitab saja, ya. Ataupun bahasa mudahnya kita kata bukan hanya beriman kepada Al-Quran, tapi kita beriman dengan semua kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kepada rasul-rasulnya, ya, sebagai rahmat, sebagai hidayah
bagi seluruh manusia, supaya mereka mencapai kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Ini keimanan kita kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah. Ya. Kitab ni apa? Kitab ni asal maknanya yang ditulis, sesuatu yang ditulis, ya. Tapi yang dimaksudkan dengan kitab di sini ataupun kitab-kitab ini, iaitulah kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada rasul-rasulnya, seperti mana yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, ayat 136, firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Ya, maksudnya katakanlah wahai orang-orang yang beriman, kami beriman kepada Allah dan apa yang diturunkan kepada kami dan apa yang diturunkan kepada Ibrahim, diturunkan kepada Ismail, diturunkan kepada Ishaq, diturunkan kepada Yaqub dan juga anak cucunya. Jadi Allah sebut nama Nabi Ibrahim, ada yang kitab Allah turunkan, Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, ya, dan juga seluruh keturunan mereka lah. Dan apa yang telah diberikan kepada Nabi Musa, Nabi Isa, serta apa yang diberikan kepada Nabi-Nabi lain, dan kami tidak membezakan seorang pun di antara mereka dan kami hanya tunduk dan patuh kepadanya. Ya, ini kita kata bukti, menunjukkan bahawasanya di sana ada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para rasulnya, ya, untuk manusia berpegang, merujuk kepadanya dalam menjalani kehidupan di dunia ini, ya. Baik. Maka bagaimana kita beriman dengan kitab-kitab ini? Ya. Yang dikatakan beriman, percaya kepada kitab-kitab ni macam mana? Pertama, kita kena beriman bahawasanya kitab-kitab tersebut benar-benar diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Bukan ditulis oleh para nabi, bukan ditulis oleh rasul, bukan ditulis oleh siapa-siapa. Tapi kitab-kitab ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala sendiri, kepada rasul pilihan dia. Ya, maknanya kitab-kitab ini kita percaya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maksudnya di sini kitab-kitab yang asal. Jangan pula kitab-kitab pada zaman ini pun kita percaya itu adalah wahyu yang diturunkan oleh Allah. Kita percaya yang asal, yang original, yang Allah turun kepada rasul, nabi-nabi pada zaman mereka. Itu yang perlu kita imani, ya. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, ya, kita beriman dengan kitab-kitab yang sudah disebutkan namanya, ataupun yang sudah kita kenali nama-namanya menerusi wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala, ya, iaitu kita beriman akan Al-Quranul Karim yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabiullah Musa alaihi salam, ya, kitab Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam, dan juga kitab Zabur diturunkan kepada Nabiullah Daud alaihi salam, ya, suhuf kepada Nabi Ibrahim, ya, dan juga kepada Nabi Musa, ya. Tapi tadi kalau kita tengok balik pada ayat Baqarah 136 tu, ya, yang turut menerima kitab juga adalah Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, ya. Jadi apa kitab-kitab mereka ini? Adakah termasuk juga beriman dengan kitab-kitab ni, kitab-kitab yang diturunkan kepada mereka yang tidak diberikan nama ini? Ya, termasuk juga, ya. Dan ini termasuk dalam keimanan kita kepada kitab-kitab secara umum, ya, secara umum kita yakin, ya, di sana ada. Okey, cuma yang kita dapat yang disebutkan yang sampai kepada kita 4-5 kitab tadi, ya, tapi di sana oleh kerana Allah sebut, ya, Nabi Yaqub, ya, Nabi kita kata Nabi Ismail, ya, Nabi Ishaq, ya, turut
juga diturunkan kepada mereka, ya. Maka keimanan kita yang nama-nama kitabnya tidak disebut, kita beriman dalam bentuk yang umum, bahwasanya mereka juga Allah turunkan kitab-kitab, peranannya juga sama, ya, dan itu merupakan direct daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Baik. Kemudian yang ketiga, penting untuk kita dalam kita beriman kepada kitab-kitab ini, ya, kita membenarkan segala perkara berita yang disebutkan di dalam kitab-kitab tadi, ya. Kita kena percaya, kita membenarkan, menerima, ya, segala perkara-perkara yang disebutkan, cerita-cerita yang ada, ya, seperti mana berita-berita yang terdapat dalam Al-Quran lah contohnya, cerita-cerita umat yang terdahulu, ya. Dan begitu juga kitab-kitab yang terdahulu, ya, sebelum daripada kitab-kitab yang terdahulu tu diselewengkan, konten dia tu kita percaya, kita beriman, ya, ketika mana di zaman itu, ya, yang ori, ya, sebelum ditokok tambah, sebelum diubah ataupun sebelum diselewengkan, ya. Kita percaya bahawa konten-konten ataupun isi kandungannya adalah benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cerita-ceritanya benar, ya. Ungkapan-ungkapannya adalah benar, ya. Baik, bagaimana dengan kitab hari ini? Kitab Taurat, kitab Injil hari ini. Ini tidak termasuk dalam perkara yang perlu kita beriman dengannya. Kerana apa? Kerana sudah pun diubah, kerana sudah pun diselewengkan, tidak lagi yang asli, tidak lagi yang kita kata benar-benar diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana yang mula-mula, ya. Bahkan telah berlaku kita kata perubahan, penyelewengan, tokok tambah, ya, dan juga tak ada siapa yang nak dapat pastikan, ya, bahwasanya itu adalah kitab, ya, yang diturunkan oleh Allah, ya. Lagipun Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan bahwasanya yang akan kekal, yang akan dijaga, ya, seperti mana firman Allah, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun, ya. Quran, ya, the only yang kita kata akan dijaga, dipelihara oleh Allah kekal sampai ke hari kiamat, ya. Adapun kitab-kitab yang lain, okay, itu adalah untuk rujukan, kegunaan dan juga amalan kepada umat yang ada pada ketika itu, ya. Sebenarnya apa yang ada dalam Quran itu pun sikit sebanyak adalah merangkumi apa yang telah diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla, ya, kepada umat-umat yang terdahulu, ya. Jadi sebab itu Allah tidak perlu untuk menjaga ataupun memelihara kitab-kitab ini, ya, yang validnya mungkin kita kata bagi umat yang terdahulu, ya. Dan valid kalau sekiranya kita kata mereka kekal merujuk dan juga beramal dengan kitab-kitab yang asal yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Baik. Kemudian seterusnya, ya, beriman dengan kitab-kitab ini menuntut kita untuk beramal, okay, dengan segala hukum hakam, ya, segala kandungan yang ada di dalam kitab-kitab ni, ya, selama dia tidak dinasahkan ataupun tidak dihapuskan hukumnya, maka wajib untuk kita beramal, melaksanakan segala hukum hakam yang terkandung di dalam kitab, ya. Jadi pada kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, mana apa yang ada dalam Al-Quran itu, ya, perlu kita amalkan, perlu kita fahami, sebab tu Quran ni kita kata khususnya kita Quran, ya, kita kena baca, ya, kita kena faham, dan kita kena amal, ya. Yang keempatnya kita kena sebarkan ataupun ajarkan juga kepada orang lain, ya. Jadi itu tanggungjawab kita, ya, sebagai membuktikan keimanan kita kepada Al-Quran contohnya, ya, kita kena baca, kita kena faham, kita kena amal,
dan kita sebarkan dan ajarkan kepada orang lain. Ini tanggungjawab kita ya terhadap Al-Quran yang merupakan sebahagian daripada keimanan kita kepada kitab Al-Quran ya. Jadi ini kita kata beberapa perkara yang menjadi asas dalam kita beriman kepada kitab-kitab Allah Azza wa Jalla ya. Dan sudah tentu ya adanya kitab-kitab ini ya di sana banyak hikmah ya, banyak kepentingannya ya, yang mana sudah tentu kalau kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Allah menjanjikan bahawa Quran ini akan terpelihara ya, Quran ini akan kekal ya, maka dia sebenarnya sebagai satu peta kepada kita, sebagai satu map kepada kita untuk kita rujuk, untuk kita perhatikan ya, untuk kita ambil segala petunjuk di dalamnya supaya kehidupan kita betul ya, akidah kita betul, ibadah kita betul, akhlak kita betul ya, muamalah kita betul ya, berpandukan apa? Berpandukan kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya, dan kitab-kitab ini sebagai guide kita ya, untuk kita menuju kepada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Ataupun boleh kita katakan bahawasanya kitab-kitab ini adalah satu manual kepada kita bagaimana kita nak menjalani kehidupan sebagai hamba Allah di atas muka bumi ini. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian ya, jadi insya-Allah setakat ini dulu untuk pertemuan kita pada malam ini ya. Bahagian yang pertama tiga rukun iman yang kita sebutkan tadi, iaitu beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, dan juga beriman kepada kitab-kitab. Insya-Allah kita akan bertemu lagi pada siaran yang akan datang ya, untuk bahagian yang kedua tiga lagi rukun iman, iaitu beriman kepada Rasul, beriman kepada hari akhirat, dan juga beriman kepada takdir, insya-Allah. Ini kita akan sama-sama bincang pada pertemuan yang akan datang. Jadi untuk malam ini setakat ini dulu, moga-moga ada manfaatnya ya. Mohon maaf atas kelemahan dan kekurangan. Semoga kita dapat mengingat kembali, mengulang kaji, dan juga mendalami pemahaman kita tentang perkara asas yang sangat penting ini, rukun iman ini, dan mudah-mudahan ya kita dapat menjadi orang-orang yang beriman, benar-benar beriman kepada Allah, berjaya di dunia dan juga di akhirat. Jadi sekadar itu dulu untuk malam ni ya, sehingga kita bertemu lagi pada pertemuan yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.